Go. Hi, my name is Amanda from G. I am 7 years old. Adik, jangan laju macam tu. Hi, I Amanda. Tengok dalam TV. Macam adik buat hari tu? Macam adik macam. Hello. Adik hari tu adik buat. Jangan macam nanti macam ni. Go. Hi, my name is Amanda from G. I am 7 years old. Adik, jangan laju macam tu. Hi, I Amanda. Tengok dalam TV. Macam adik buat hari tu? Macam adik macam. Hello. Adik hari tu adik buat. Jangan macam nanti macam ni.